Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke dalam channel ini. Sebelum mula, sila tekan subscribe dan aktifkan butang loceng agar anda sentiasa mendapat info terbaru dan panas daripada channel ini. Terima kasih. Rakyat sendiri kata kerajaan gagal. Dakwa Muhyiddin. Berita penuh. Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin mendakwa rakyat Malaysia sendiri menggelarkan kerajaan perpaduan PH dan BN sebagai kerajaan gagal. Kata ahli Parlimen Pago itu, tiada kejayaan besar dicapai kerajaan selepas 100 hari mentadbir negara, melainkan mendakwa dirinya di mahkamah. Bukan kita yang kata mereka gagal, tetapi rakyat yang kata. Mungkin kejayaan mereka yang paling besar setakat ini ialah mendakwa saya di mahkamah. Itu sahajalah, yang lain tidak ada. Katanya ketika berucap di Perhimpunan Agung Tahunan Bersatu kali ke-5 di Menara PGRM, Kuala Lumpur. Mengulas lanjut, Muhyiddin Yassin berkata, jika begitulah cara Perdana Menteri dan Kabinet mengurus negara, dia yakin kerajaan hari ini akan terus mendapat markah gagal sepanjang masa. Apabila tiba PRU ke-16 atau berkemungkinan juga sebelum itu, mereka akan jadi drop out. Walaupun mereka ada majoriti 2/3 di parlimen, tetapi mereka sebenarnya tidaklah sekuat mana. Parti-parti yang membentuk kerajaan pun adalah strange bedfellows, katanya. Menurut Muhyiddin Yassin, apa yang berlaku dalam pentadbiran negara hari ini jelas berbeza dengan kepimpinannya sebelum ini. Walaupun namanya kerajaan perpaduan, dakwa Muhyiddin, tetapi mereka tidak bersatu langsung. Kita boleh nampak kerapuhan hubungan mereka apabila mereka berbala sesama sendiri di parlimen. Ini rakyat pun boleh nampak. Jadi saya nak pesan kepada sang penguasa di Putrajaya, berpada-padalah, jangan terlalu rakus menggunakan kuasa mengikut hawa nafsu dan dendam kesumat. Tidak ada kuasa yang kekal melainkan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala, tambah Muhyiddin Yassin lagi. Terima kasih.